sejahtera. Nama saya ialah Pusha Purneswaran. Saya dari kelas 2 Vivegan. Tajuk cerita saya ialah Anak Angsa Mencari Ibunya. Sebiji telur telah menetas. Krek! Tiba-tiba seekor anak angsa keluar dari dalam telur itu. Anak angsa itu mencari ibunya. "Kamu ibu saya kah?" tanya anak angsa kepada lembu. "Bukan. Saya ibu lembu." "Kamu ibu saya kah?" tanya anak angsa kepada kambing. "Ibu saya kah?" tanya anak angsa kepada kucing. "Miau! Bukan! Saya ibu kucing." "Kamu ibu saya kah?" tanya anak angsa kepada ibu ayam. Terima kasih.